Okay, Assalamualaikum, selamat malam kepada tontonan perempuan yang bersama dengan saya pada malam ni Alright, so sebelum saya mulakan sesi live pengkongsian daripada saya uh, Fakri Sibu Viral, tapi izinkan saya untuk semak dulu suara Pengkongsian daripada okay. saya Okay, Alhamdulillah uh, suara tu okey lah kan Alright, so kita bersama pada malam ni yang mana saya akan bawakan uh, secara uh, singkat lah adalah masa sejam insyaallah saya akan kongsikan kepada uh, tuan puan uh, very quite quite technical lah malam ni alright bukan teori uh, di mana kita akan saya akan bawakan kepada tuan puan topik bagaimana sebenarnya bila saya ni ada FB boom saya, saya boleh integrasikan penggunaan software FB boom dengan marketing kempen berbayar Facebook ad saya alright itu yang saya nak kongsikan uh, apa yang saya lalui lah mengalami pengalaman saya Uh, dan uh, bear in mind, apa yang saya akan kongsikan nanti adalah berdasarkan apa yang what I have been through, alright? So, tak semestinya ianya adalah 100% yang you boleh tiru atau copy dan menjadi, alright? So, it, biasalah ini case study, case study kita sendiri. So, kita datang pada malam ni, saya datang pada malam ni hanyalah berniat untuk kongsikan. Let's say lah, tuan-puan, uh, ada sedikit experience pernah buat iklan berbayar ataupun tuan puan memang uh, sampai tahap dah pandai buat iklan berbayar Facebook ad tahap conversion uh, so bagaimana FBOOM ni sebenarnya boleh membantu untuk meningkatkan uh, profit okey meningkatkan uh, roas okey meningkatkan return of investment tuan puan sebenarnya Alright, so sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan inilah yang diamalkan oleh saya Uh, bermakna saya arrange untuk marketing untuk Solvi ni di mana saya tidak hadkan. Saya tidak berfikiran jumut. Okey, maksudnya jumut ni adalah saya tak berfikiran sempit. Di mana untuk Solvi ni kita akan buat apa-apa sahaja yang boleh asalkan ianya bernama pemasaran. Tidak terbantut kepada online sahaja maupun offline dan segala distribution channel. Segala platform yang ada dalam social media kita akan tembusi dan kita akan cuba untuk memberitahu lebih ramai orang tentang kewujudan business solvi. So it's about marketing awareness, it's about branding awareness lah dulu. Okay. So kita tengok siapa yang ada malam ni, kita ada beberapa orang yang uh, sememangnya saya hormati tuan-puan, saya sangat respect tuan-puan ada masa bersama saya malam ni, maklumlah Sabtu malam Ahad kan. Okay, ramai orang sebenarnya dah pergi melancong, pergi naik Cameron Highland, merentas negeri. Tapi tuan-puan berkorban masa bersama dengan saya malam ni untuk mendengarkan beberapa poin yang saya nak kongsikan kepada tuan-puan. Uh, so sebelum saya bermulakan saya just nak memberi penjelasan sebenarnya apa yang saya kongsikan ni ianya bukan level yang basic lah. So it's quite saya tak tahu nak letak level dia macam mana. Mungkin intermediate, mungkin advance. Okay, tetapi siapa yang melihat rakaman ni, kalau anda belum buat lagi benda ni, mungkin ini adalah salah satu idea untuk anda buat in future. Let's say lah, bila tuan-puan dah merokai, okay, level yang lebih tinggi, uh, you boleh buat Facebook ad level conversion ke, you boleh faham pixel, you boleh tahu custom audience dan sebagainya. Mungkin ini adalah satu idea, satu strategi, strategi satu framework untuk anda. Sebenarnya kalau anda sudah ada FBOOM, sebenarnya anda boleh gabungkan dua-dua barang ni untuk menjadi Uh, insya Allah lah lebih power. So kita di bahagian manusia ni kita ikhtiar, kita keluarkan idea, kita rancang dan apa yang apa yang akan terjadi itu tentunya datang daripada Tuhan juga. Tapi yes of course kita kena faham uh, dunia ni adalah dah common. Okey. Dah biasa dengan teknologi. Okey. Alright. So insya Allah daripada Solvee sendiri kita adalah pengeluar software album, tapi kita tidak mengehadkan. Maksud dia sebenarnya okay, Usahawan online ni untuk permulaan starting guest kalau you ada album is for you to kick off. Alright? Untuk you kick start. Untuk you kick start you punya marketing dengan lebih agresif, dengan lebih reach more volume, alright, reach more audience, okay. Tapi certain level on the same time, okay. Setelah you ada build up, build up, okay. You dah melalui proses, okay. Sebab you trust the process, you melalui proses. Then sampai satu masa, you dah ada kekuatan, you dah ada stability, you dah ada ability, kemampuan untuk pergi ke next level. Iaitu you need to spend investment on marketing. Means you akan pergi ke arah iklan berbayar juga Okey tapi style saya saya memang akan pergi ke iklan berbayar di mana sebelum saya pergi iklan berbayar saya memang bertahunlah okey sedaya upaya untuk sampai level di mana saya boleh buat iklan berbayar saya test seminggu walaupun saya rugi saya happy Ah ha, alright so adakah perempuan dah sampai tahap you buat iklan berbayar and then you rugi adakah you happy Ah ha, kalau belum sampai tahap itu dan you faham game iklan berbayar ni adalah kita bayar we pay for the data we fit we paid untuk AI, AI iklan berbayar mahupun daripada Facebook, TikTok dan Google itu untuk, untuk dapat data dulu untuk baca dulu at, at least at least one week, okay? Then you can go for it. Alright, kalau you dah sampai level macam ni, yes. Yes, it's time for you to expand you punya uh, level of the marketing reach. Uh, lebih ramai orang akan ramai lagi nampak. Uh, tapi sebenarnya sebelum kita go for that level, Sebenarnya album ni is the dasar is the core untuk bantu push kita melonjakkan kita. Alright? So itu yang saya nak osikan pada tuan-puan dan seperti biasa jangan risau live ni. Alright, kita buka untuk sesi pertanyaan dan soalan di komen dan jangan risau Solvi, sebenarnya berniat hari-hari kita akan cuba bawa ilmu-ilmu teknikal uh, sharing-sharing yang lebih baik untuk membantu tuan-puan secara percuma sahaja di mana Solvi telah berikrar untuk membantu lebih ramai usahawan. Walaupun kadang-kadang tu benda tu uh, is quite advanced yang sebenarnya kita boleh buat kelas dan kita boleh charge tapi sebenarnya itu bukan main purpose daripada Solvi. Kita nak bantu sedaya upaya orang yang nak dibantu yang sudi bersama dengan live Solvi Hero. Okay bersama dengan kita lah insyaAllah. Alright. So uh, sebelum saya mula saya nak nyatakan ini adalah just sesi sharing Kalau tuan puan rasa benda yang saya share ni tak betul ataupun tak setuju dengan saya is okay no problem uh, Because saya uh, saya tidak charge <laughs> anda lah senang saya cakap lah Saya just nak sharing mungkin lah benda ni saya buat you boleh nampak oh ini maybe the next idea yang I boleh buat I boleh test sebab in the end marketing Pemasaran terutama jalan dunia online is all about test Okay, tiada satu benda yang kita tetap, kita boleh kata this is the right way for you. This is benda ni you buat, in confirm jadi, tak ada. Everything, kalau you dah set, you dah rancang, you need to test and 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 test, and test, and test sampai you tak buat marketing. Sebenarnya marketing dalam dunia online melibatkan proses test forever. Selama-lamanya akan test. Percayalah cakap saya. Okay? Ah, ha, saya dulu dengar benda ni. Saya dulu dengar daripada orang. Forever test. Apa, ha, benda apa kan? Takkanlah nak test forever, takkan tak untung langsung. Sampai satu tahap takkan nak kena test je rupanya yes. Sampai bila-bila pun you need to test. Okay? Ah, ha, so izinkan saya untuk share screen dulu. Saya akan kongsikan kepada tuan-tuan topik kita pada malam ni straight to the point. Alright. Ah, ha, kalau boleh kalau tuan-tuan rasa ah, sharing ni bermanfaat, boleh juga share kepada rakan-rakanlah yang berada di luar, Alright, kawan-kawan uh, dan seangkatan dengan tuan-puan lah, sahabat handal dan sebagainya. Okay, alright. So, come on to, come on. Okay, datang kembali kepada apa yang saya nak kongsikan. Okay, so sebelum itu, tuan-puan saya jemput untuk uh, tuan-puan yang bersama dengan saya malam ni. Kalau nak tengok paparan ni dengan lebih jelas, sila, sila jemputlah saya jemput tuan-puan rotate. Okay, uh, menintangkan phone tu. Ah, bagi dia horizontal, Okey, bagi dia melintang supaya tuan-puan nampak paparan yang saya akan kongsikan ni dengan lebih jelas insya Allah. Alright, so perkara pertama yang saya nak kongsikan pada tuan-puan malam ni bagaimana FBOOM ni kalau tuan-puan pandai pakai nanti ataupun tuan-puan dah sebenarnya dah pakai kalau tuan-puan tak pandai pakai, tuan-puan kena pergi balik group support tengok balik tutorial seadanya, Okey. bagaimana FBOOM ni boleh integrate integrate dengan Facebook Ads Okey, sebenarnya inilah rahsia daripada Solvi. Alright. So, kalau tuan puan pergi belajar mana-mana iklan berbayar, you tak boleh lari daripada satu terma iaitu dipanggil split test. Ah, okey. Bila kita nak buat iklan, kita tak boleh lari daripada benda ni, split test. Kita kena test dulu iklan kita sama ada perform okey ataupun tidak perform. Alright, ah, sorry ejaan dia agak salah di situ. Haa, ah, padam balik. Sama ada perform ataupun fail. Ataupun kalah. Ah, so, kita kena test dulu setiap pengiklanan kita. So, sebenarnya apa yang tuan-puan kena test? Banyak perkara yang tuan-puan kena test sebelum boleh mengatakan bahawa content iklan ini, posting iklan ini sesuai untuk target audience saya. Nombor satu, you kena test contohnya headline. Okay, you kena test headline-headline berbeza. Ah, nampak tulisan saya pun dah tak, dah tak betul dah. Okay, nombor satu adalah headline. Alright, you kena test. Ah, maksud dia macam ni. Contoh, you nak buat ayat iklan. Ah, rahsia jerawat pudar pantas. Nak tahu? Ah, contoh itu headline. Ah, ini bukan headline yang betul lah. Ah, satu headline, you kena test. Uh, you can test dengan another headline. Uh, contoh, uh, Ali uh, sorry ya, eh? Maria terkejut bila bangun pagi tengok cermin. Bila bangun pagi tengok cermin. Uh, contoh, ini menjurus ke arah jual produk foundation kosmetik. Uh, so you can test which one yang membuatkan orang berhenti dan baca iklan headline, you kena test dan bukan satu dua. Sebenarnya, the best is you buat banyak headline. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay, lima headline. Headline, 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 headline. Okay, alright. Ha, itu satu, you kena test dulu iklan you. Nanti saya akan tunjukkan. Kenapa kena test? Okay, nombor dua, you kena test copywriting. Ha, bila nak buat iklan, bukan kita ada satu copywriting, okay, this is very my best copywriting. Ini confirm dapat sale. Tak tentu tuan puan. You kena ada banyak copywriting set. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, kalau boleh ada lima, baguslah. Lebih lagi bagus. Alright? So, headline dan copywriting kena mengikut angle yang berbeza-beza. You kena ada banyak angle sebab you kena test angle. Eh, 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 eh. -e. Okay. So untuk angle ni saya kena explain kepada tuan puan apa maksud angle Angle ni dalam bahasa Melayu sudut Okay sudut dalam marketing apa maksud dia ha, Sudut dalam marketing apa maksud dia Alright maksud dia macam ni Seorang so, cikgu Yang memerlukan tudung yang cantik Okay produk yang sama tudung cantik Fariha contohnya anda punya produk adalah tudung Fariha dan anda sasarkan kepada cikgu sekolah okey customer sama produk sama tapi angle boleh jadi berbeza angle pertama cikgu beli tudung sebab di, nak dipuji oleh rakan sekerja itu adalah salah salah satu angle Angle kedua, yang lain pula, Cikgu sekolah beli tudung cantik Fariha sebab nak selesa, tak nak panas. Mudah gosok. Ini angle kedua. Cikgu beli tudung cantik Fariha sebab dekat hati suami. Hati suami. Ah, ha, so nampak angle untuk satu customer pun dah berbeza. Angle ni adalah ibarat apa yang customer tu membuatkan customer tu nak beli produk anda. Apa faktor? Okey, daripada faktor tersebut kita boleh pecah banyak-banyak. Walaupun satu customer kita boleh ada banyak angle dan kita kena test angle mana yang perform dengan iklan kita. Saya tak boleh nyatakan, okey, kalau cikgu kalau kalau cikgu ni nak beri tudung ni confirm-confirm sebab dia nak puji dia nak dapat pujian daripada kawan-kawan cikgu dia. Tak semestinya tuan-puan. You kena test. Tiada jawapan yang tepat selagi kita tak test. Alright. Ha, itu tiga. Keempat, you kena test apa? Gambar ataupun anda punya video yang nak digunakan. You kena test. Okay. Siapa kena kreatif, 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 kreatif. Dan inilah masalah sebenarnya ramai Usahawan online yang tidak faham sebenarnya nak menghasilkan iklan ataupun ads yang perform, you need to test a lot of things. Barulah you akan dapat orang panggil winning, winning ads. Okay, dan hatikatnya, uh, ini saya share apa yang saya buatlah untuk gambaran kepada tuan-puan yang mungkin first time pakai Facebook ads. Eh? Alright, tak kisahlah produk apa, saya just nak sharing. Kalau salah, tolong maafkan dan uh, tak setuju dengan saya, tak apa. Uh, Tuan-puan bolehlah uh, pergi belajar dengan orang yang lebih expert, yang lebih arif. Okay, so sebelum saya share, this is my result of sales gunakan iklan berbayar dalam masa empat bulan. Okay, taklah, taklah dahsyat sangat, boleh makanlah daripada Facebook ads sahaja dalam masa four months. Alright, so apa yang saya share adalah based on my experience lah dalam 4 bulan uh, saya dapat generate about 77k dollar dollar pula ringgit Okay? tapi selain daripada tu saya bukan sahaja buat facebook ad so saya juga ada run tiktok ads termasuklah hari ni still run uh, hari ni ada run yesterday pun masih run so itu account yang lain Okay? Uh, so, saya pun ada run Google Ads terutamanya pada bulan 8 hari tu kita memang banyak spend lah. Google Ads pun saya ada spend personally about 3k 4k a month and then TikTok Ads lagi which is I dah spend personally ya ini personally. ini bukan untuk HQ. saya sendiri personally spend 15,000 for TikTok Ads. So sebenarnya kalau you dah boleh buat marketing, you dah ada capability bagi saya yuran semualah. Ah tapi bila you nak dapat macam ni adalah you can start from below. You can start from level zero. Alright? Ha, ini dah di mana you boleh alami kerugian. So, you boleh run Google Ads, you boleh run TikTok Ads, you boleh run Facebook Ads dalam masa yang sama. Kalau rugi pun no hal. Sebab you tahu, okay, marketing is all about investment dan rugi itu biasa. Okay? Ha, okay, alright. So, itu yang saya nak confirmkan, nak tunjuk kepada tuan-puan. Inilah yang berlaku kalau anda nak cari iklan yang power, you kena test. So, kalau you nak buat split test dalam iklan berbayar, bila you buka you punya Facebook ad, saya sendiri nak test sampai satu kempen, saya test kempen satu ni sekarang dah sampai kempen tujuh belas. Memang banyak gila yang saya test lah. Ha, saya tak nak lah buka satu-satu nanti dah mengajar Facebook ad. Saya cuma nak bagi clear mind. This is the real story. In order to get winning ads, saya kena spend sampai ke campaign 17. Ha, barulah nampak sikit gambaran. So, saya terpaksa spend, saya kena spend lah sebab saya nak dapatkan data. So, kita tengok dari segi maximum, how much I dah spend untuk kesemua campaign. Okay, it's all about let's say 200 lebih, Uh, 300 lebih, 500 ini sampai 800, 1,000 lebih, 2,000 lebih, 5,000 uh, lebih kurang is about mungkin dalam berbelas ribu lah daripada kempen satu sampai ke kempen tujuh belas lah dan account ni saya dah spend 47k lah alright, uh, tapi itu daripada dulu so saya just nak cerita untuk dapatkan winning ads sebab saya nak test banyak perkara banyak sangat saya nak test mana satu headline yang perform, mana satu copywriting yang perform, mana satu angle untuk customer tu yang perform, mana satu gambar video yang perform. So, a lot of things you need to test. But if you want to test a lot of things dalam iklan berbayar, what you need is money lah. You need to spend, okay? Dan sekarang ni ada satu option daripada Facebook ad which is sangat bagus. You boleh buat dekat Facebook ad yang dinamakan, okay, seperti Uh, dynamic creative Okay Dynamic creative Bermaksud Satu campaign Satu ad set Okay Satu campaign Satu ad set Dan Dalam satu ad set Dalam satu ad set You masukkan All you punya copywriting All you punya gambar All you punya video ha, Sebab tu saya namakan dynamic ha, Sibat tu rahsia Kenapa Okay ha, Ni Dynamic ha, Bermaksud kita boleh masukkan Banyak-banyak video dalam satu campaign, okay. So apa akan jadi? You need more bigger of budget. Kalau you nak test lagi banyak video, you kena letak more budget. Okay? Dynamic sangat senang sebab kita taruh sekali saja. Nanti Facebook Ads akan tentukan mana video, mana placement, mana uh, headline, mana copywriting yang perform. Ah ha, selepas at least you kena jalan kalau ikutkan tujuh hari lah the best. Ha, tapi lima hari tu okey lah. Tujuh hari the best. Bukan anda test 24 jam dan anda dah boleh kata saya dah ada result. No. Kurang-kurang tolonglah lima hari kan. Tujuh hari baru you dapat the the right. Uh, the right. Orang kata apa? The right. The right timing lah. Bagi masa yang sesuai untuk Facebook ads ni nak dapatkan data you. Nak baca. Nak tahu behavior you punya consumer. Klik iklan macam mana. Alright. Ah ha, terutamanya bila you click, you punya ad set ni, you setting kepada uh, seven day and ah uh, by default kan? Okay, kalau you set yang seven day click seven day ni lagi lah, dia kena bagi tujuh hari. Nampak? Okay? Uh, macam saya saya dah buat satu day ni sebab saya dah pergi ke next level iaitu scale up. Uh, Alright? Ah uh, so ini hakikat yang berlaku dalam Facebook ad. Yes, it's very optimizing is very untung once you dapat winning ads. Ha, tapi in order to get that winning ads, banyak benda pengorbanan you perlu lakukan, you perlu bayar data. Dan bila you dapat winning ads pun tak tentu winning ads tu akan winning forever. Then you need to test and test and cari winning ads. Each time you need to find winning ads. Okey? Takkan berhenti sampai bila-bila. Okey alright. So ini yang berlaku bila kita nak split test menggunakan Facebook ad yang this is wajib, wajib. Sebab kalau you tak test sampai bila-bila kita takkan tahu mana iklan yang boleh menghasilkan good result dari segi dari segi cost per click ke ataupun CTR ke ataupun cost per landing per view ke. Okay, depends you punya uh, objektif lah. Kalau you buat conversion, uh, macam saya perkara pertama yang saya perhatikan adalah dari segi you kena make sure you punya reach dengan impression ni reach ni kena 90% dengan impression you. Kalau kurang daripada 90% means you punya iklan content memang memang tak relevant lah. Ah ha, masuk orang tak peduli. Okay, kira sendiri eh impression dan reach. Reach ni kena 90% of the impression barulah bagus. Kalau dah turun 70% off sahaja iklan itu. Alright. Another criteria you kena tengok kalau you buat conversion, you tengok you punya uh, CPLPV lah cost per landing page view. Nah ni dia pergi cost landing page view. Ha uh, ini. Ah uh, dan you tengok sometimes dia sky rocket sampai RM6. Ha uh, kadang-kadang saya test-test alamak RM9 per landing page view maksud dia iklan ni memang tak perform. Ah uh, tapi nak test ni pasal pun dah dah berapa dah kita test. Ha uh, RM55 macam tu sahaja jalan. Okay, alright. Ah, uh, so sebenarnya you kena dapat at least bawah RM3 lah untuk cost landing page per view. Minimum. Okay, tengok kepada timing tapi yang penting adalah ROAS. Okay, alright. Yang penting adalah CPPU. Yang penting adalah you punya ROAS. Okay. Itu kalau dari segi uh, conversion. Kalau you buat traffic, of course you kena cari the the uh, the minimum of the cost per click. Alright. Ah. Uh, You nak dapatkan 13 sen kos per klik kan? Alright, uh, kita tu, kita naikkan sikit. Uh, what you want is, you nak macam ni kan? 10% 10, 10 sen per klik, 5 sen per klik, 11 sen per klik. Okay, ini yang uh, you nak lah. Kalau you buat traffic, hala ke WhatsApp. Alright, so nak tak nak you kena test. Selagi so, you tak test, sampai bila-bila you tak tahu which of the Copywriting yang perform, headline yang perform, angle mana yang sesuai untuk you punya produk ha, Jangan jual kepada semua orang ha, Nanti kalau tak faham angle pergi belajar kelas angle lah Okay ha, dia kena explain panjang tentang angle Tapi saya just nak tunjuk betapa banyaknya kita kena buat test So sebabkan jadi macam ni saya come out dengan satu solution Di mana kita boleh gunakan FBOOM untuk jadi tentera depan dulu Untuk buat speed test membantulah bukan 100% tapi membantu means okay means uh, saya akan saya akan buat apa saya akan post ke dalam Facebook page alright for example saya buka saya punya Facebook page alright one of Facebook page okay contoh order sini okay saya pun marketing manager order sini so saya akan buat posting dalam order sini punya page okay banyak-banyak posting bermaksud kita buat macam mana strategi dia untuk you speed test kalau you terus buat Facebook ad maybe you kena keluarkan bajet yang lebih tinggi lah so saya buat strategi saya punya split test sekarang ni Okay first level first step saya gunakan album dulu Okay untuk share posting page ke group-group Alright. Itu first step. Maksud dia saya buka Facebook page saya saya buat iklan satu ok. Iklan satu iklan dua iklan tiga ha, sampai enam lah ok. Minimum lah. Ha, so, iklan-iklan-iklan ni dipost dalam Facebook page dan berbeza dia punya copywriting berbeza. Dia punya headline berbeza. Dia punya video dan gambar pun berbeza. Haa. Kalau you boleh buat banyak lagi, banyak lagi, baguslah. And then, saya minta FBOOM pergi share iklan ni. Pergi share iklan ni daripada Facebook page ke grup-grup. Satu iklan, saya akan buat minimum 300 share. 300 share. 300 share ke grup-grup. Alright? Ini cara saya lah. Terpulang ha, lah kalau Tuan Puan nak buat atau tak. Alright? Ha, so, saya buat ini dulu. So, daripada sini, barulah saya akan tahu, saya boleh tahu berdasarkan kepada bilangan reach. Kalau iklan tu reach sikit, maksud dia memang orang kurang respon. So iklan tu saya boleh reject siap-siap sebelum iklan tu saya pakai ke dalam FBX saya. Okay? Sebab bila saya guna Fboom, saya boleh test berapa banyak saya nak. Saya boleh buat banyak-banyak iklan. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 iklan tak ada masalah sebab setiap kali nak share-share ke grup-grup ni daripada page, semuanya tak ada costing. Nah, so saya boleh speed test without budget. Okay. Ah, saya boleh speed test without budget. Saya test dulu. Okay. Saya buat banyak-banyak iklan, pelbagai headline, copywriting lain-lain, gambar lain-lain, video lain-lain. Okay. And then saya mash, mash, mash. Saya buat sampai 10. For example. And then daripada sini barulah saya pilih the best three the best tree from here. Okay, daripada organic tu kita akan dapat the best tree. Kita boleh tarik keluar. Kita boleh tengok lah dia punya reach tu macam mana. Ha, ah, okay. So idea dia macam tu. Alright, you guna iPhone dulu untuk test. Okay, sebab kalau you nak buat 10 iklan nak test dengan cara berbayar, yes, you can buat, no problem. Tapi kalau if you have very big amount of money, then no problem. Barulah dia boleh test dengan betul Kalau you letak banyak-banyak Alright Kalau you buat dynamic kreatif pun You tak boleh lah letak RM30, RM50 Memanglah tak boleh nak test Sebab semua tak tak masuk placement ha, So saya akan letak Saya akan share gila-gila Nampak saya share to share by F-Boom ha, Dan nak pakai F-Boom tu bukan susah pun Okay daripada sini Daripada Facebook page ni Kita just nak ambil embed dia Alright Ah, ha, okay. So, jangan risau nanti saya akan tengok chat lah kalau tuan-puan ada apa-apa pertanyaan. Okay, ini ini first step adalah saya ambil Facebook page link posting saya kemudian saya masukkan dalam FBOOM. Alright, for example, nah, buka satu FBOOM. Okay, letak uh, link page posting tu ke dalam FBOOM dan minta FBOOM yang tolong share, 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 sharekan. Uh, at least 300 share dan saya lihat antara 10 ni which one yang dapat reach yang lebih? Which one yang orang respon? Kalau tengok ada komen lagi bagus. Okay? Ha, so saya gunakan album ni sebagai orang kata pasukan pertama saya di depan. Ha, kita boleh kita boleh buat macam ni. Okay? Saya bukan nak mengajar anda album. Saya just nak demo sahaja apa yang saya buat. Alright, saya gunakan fungsi share post to group, letak saya punya link page okay, post ID daripada Facebook page saya. Okay. Alright. And then saya minta tekan start. So tengok sendirilah sebelah kiri. Fboom akan tolong sharekan, sharekan posting page ni, posting page ini ke dalam grup-grup. Okay. Whatever grup kita kena filter lah. Okay. Okay. So biar dia buat kerja tu 300 kali 500 kali minimum kita buat saya buat untuk 10 jenis lain-lain copywriting gambar headline dan sebagainya daripada 10 ni minimum at least saya boleh tahu the best three And daripada the best three itulah baru saya pergi letak dalam ABX saya. Letak dalam dynamic. Ha, so dekat sini saya boleh test dengan happy lah. Tinggal tiga saja yang saya nak tahu mana satu yang perform. Okay, kalau saya rajin, saya ambil the best five. The best five, okay, uh, saya pergi ke sini. The best five set of iklan. Maksud dia, ada lima jenis iklan berbeza-beza. Angle berbeza-beza, copywriting berbeza-beza dan sebagainya. You kena mix and match lah. Yang you rasa, okay, angle ni sesuai untuk you punya produk. Sasaran customer audience you sesuai dengan angle macam ni. Uh, angle ni sekali lagi saya ulang bermaksud Contoh, kalau nak jual uh, tudung untuk suri rumah, angle dia ada dua. Contoh, ada dua lah. Satu untuk suami puji, nak bagi suami sayang. Kedua adalah nak fame, uh, nak dipuji, nak dipuji, nak dihargai di WhatsApp group kawan-kawan perumahan. Nampak angle dia lain. Walaupun suri rumah, walaupun produk yang sama. Okay? Uh, so, kita, saya dah test secara zero cost, face F-boom. Test banyak-banyak dulu, speed test by F-boom daripada the result baru saya ambil the best five, the best three pergi pula buat Facebook ad. Ha, so ini cara saya integrasi. So ada orang yang daripada peringkat awal terus menggunakan Facebook ad means you kena ada spend more lah untuk test dengan lebih banyak. Okay. Ha, so saya planning, saya buat satu strategi, saya jimatkan sikit duit saya daripada saya test dengan lebih teruk untuk mencari the best matching iklan untuk saya why not saya gunakan album dulu untuk first level dan daripada result itu baru saya pergi ke Facebook ad dynamic Okay daripada dynamic ni kita akan tahulah the winning winning ads ha, itu pun you kena run 5 hari ke 7 hari dulu Okay bukan 24 jam ha, 24 jam dia tak dapat bagi data yang sebaiknya pun. Ha, ingat sekarang ni pula Facebook ad you nak buat iklan dia punya approval 24 jam punya lambat dan what you expect nak bagi data dengan cepat kepada you ke tak kan alright so itu first level how to integrate lah ha, cara yang saya buat lah sebenarnya okay alright so saya kembali kepada kita punya perkongsian Ha, cara guna Fboom adalah kena ada dulu Fboom, nanti masuk dalam group support dan ada tutorial dalam lah Kalau dah pernah beli, check balik email, ada link tutorial. Sebab ini topik bukan cara menggunakan Fboom. Ha, topik ni kuat advance, kuat high. Saya nak tunjukkan macam mana you nak integrate. Kalau you ada Fboom yang you pandai pakai, how to integrate kalau you ada Fboom dan nak rancakkan lagi kepada Facebook ad pula. Alright? Ha, ini kalau orang yang dia dah pernah buat dia faham apa yang saya cakap. Kalau anda tuan puan tak faham, you need to learn more lah. Ah, you kena belajar lagi lah. Alright. so point saya adalah everything you kena buat speed test. Okay speed test kena buat and then you kena faham angle mana yang sesuai untuk you punya produk. Jangan anggap produk kita ni semua orang akan beli. Jangan anggap produk kita ni semua suri rumah akan beli. Ah, semua cikgu akan beli. Semua penjawat awam akan beli Tak sebenarnya you kena cari Secara targeted uh, Angle sudut mana yang akan Memberi anda peluang Untuk convertkan customer dengan Lebih baik Kalau tidak you Waste a lot of money When the Facebook ad apabila Facebook ad tu Mencari orang yang tak Targeted dengan Apa yang produk anda Cuba bantu sebab anda target orang yang tak kena dengan angle Dengan sudut So you need to test first So bagi saya you boleh test dulu Iklan you menggunakan F-Boom And then after that dapat result Barulah you pergi ke Facebook ad Alright Ah, So itu one of the integrasi Yang saya nak kongsikan kepada tuan-puan Terutamanya yang mana dah pernah buat iklan berbayar lah Facebook ad Okay Alright So kedua adalah ah Saya nak sambung Sebab kita ada masa lebih kurang 20 minit lagi InsyaAllah saya cuba kongsikan Okay Kalau tuan puan uh, rasa benda ni too advance Yes This is the time for you to upgrade you punya knowledge level lah ha, uh, Saya cabar anda untuk upgrade untuk faham Apa yang saya sampaikan ni Kalau tuan puan tak faham lah So saya nak cabar tuan puan pergi research Pergi, pergi belajar lah apa masuk angle, apa masuk dynamic, apa itu speed test, kenapa kena speed test dulu, kepentingan speed test, kenapa kena buat headline banyak-banyak, copywriting banyak-banyak, angle apa yang sesuai kena buat banyak-banyak, video, gambar yang mana banyak-banyak, semua kena test. You tak boleh, you buat hari ni satu iklan, you anggap inilah iklan terbaik yang you boleh buat. No, you kena test. Okay, testing forever. Okay, nombor dua. Integrasi, cara kedua. ini lagi best lah. ini lagi advance, okay. Lagi advance, kalau orang tu faham, insyaAllah dia akan faham. Okey. So, bila anda belajar iklan berbayar, tak lari daripada satu benda yang sepatutnya orang Malaysia buat iklan berbayar, kena buat funnel. Sepatutnya. Okey. Tapi selalunya orang Malaysia bila buat iklan berbayar, Facebook ad, dia nak tembak direct dapat sales. Okey. Ah. Ha. Tak ada masalah, teruskan kalau profit. Tapi sepatutnya ada funnel. Sebab bila kita belajar marketing, dia ada segitiga terbalik ni kan okey minimum lah kita kena tahu daripada audience tu dia ada level cold dia ada warm dia ada hot okey so hot ni kenapa dia kecil kerana orang yang hot untuk kita convertkan jadi customer tu makin mengecil cold ni adalah orang-orang yang susah untuk kita tukarkan kepada customer pembeli sebab mereka masih lagi tak kenal tak cinta produk anda Tahu. So kita ada flow Mula-mula dia nampak Okay kemudian customer Akan tahu. Kemudian customer Akan minat Suka Percaya Beli. Trust. Okay trust dan Beli. Okay semua ada flow ha, Sebenarnya Ikut marketing you tak boleh. Orang tu nampak Iklan you terus dia beli. Nampak terus Beli walaupun dia tak pernah tahu ha, Which is very unlogic lah So that's why ada stage dalam funnel Customer punya level ha, Dia daripada cold audience Kita panggil dia cold audience Warm audience dan hot audience So hot audience ni adalah golongan-golongan yang Kalau kita bagi offer yang bagus Okay kita bagi USP yang cantik Kita bagi CTA yang jelas So mereka akan jadi anda punya pembeli Very easily daripada cold audience Ha, Contoh untuk saya bagi anda faham, cold audience ni ibarat kalau anda nak jual insurans, you pergi dekat depan bank, you tarik budak yang ju jadi food panda. Ha, okey. You pergi tanya dia, "Adik ada insurans?" Dia kata, "Insurans tu apa?" Ha, insurans motor adalah. Ah, ha, nampak? It's very cold to your product. Contoh. Ha, itu dipanggil cold audience. Okey, jual insurans dia you pergi jumpa uh, abang buat food panda, you kata, "Insurans dah ada ke?" Dia kata insurans motor adalah. Insurans tu apa? ah ha, itu very cool. Maksud dia dia tak tahu apa langsung. So means you very hard to convert. You kena ha, bawa dia pergi minum, pergi explain, pergi sembang-sembang. Nampak? Nampak tak? You bila kita buat offline kita tahu pula benda tu funnel. Kita tak boleh terjah. Adik, abang full panda. Dah ada insurans. ah ha, insurans motor ada dah. ah ha, ambil sign ni. Boleh ke buat macam tu? Tak ada kan? Tak ada kita terjah orang suruh sign. Kalau kita ni agent insurans. Ha, kita tahu ini cool. Dia tak tahu apa. So kita kena tarik dia pelan-pelan. Buat buat funnel dulu. Ha, intro dulu. Kenalkan dia, kenalkan diri dulu. Tahu dia siapa, kerja apa, apa masalah dia sebagainya. Fact finding dan semua. Barulah dia menjadi hot. Itu pun selepas di follow up dah jumpa dekat kedai nasi kandar sampai 5 6 kali. So customer, kenapa you dah susah dapat customer sebab you punya iklan target cold dan bila iklan you target cold, you terus nak dapat jualan. Memang susahlah nak convert. Ha, sebab tu bila orang tu masuk WhatsApp anda, 50 orang masuk WhatsApp, yang convertnya satu orang. Ah ha, you penat je lah layan WhatsApp dan you dapat satu orang je customer sebab iklan you target cold audience. So the best is you kena buat level. Ah ha, you kena buat level, Okay So ha, sebenarnya ramai orang share bila nak buat iklan berbayar dia ada level 1, ah ha, sudah, level 2, level 3 nah ini buy buy level okay level one ni adalah cold audience okay saya padam sikit. tulisan agak tak menarik di situ level one adalah cold level two adalah warm level three adalah hot dalam funnel iklan berbayar funnel funnel di bermaksud uh, customer journey perjalanan customer so kita yang akan susun apa yang customer bila buka Facebook apa yang dia nampak dulu adakah iklan direct menjual ataupun iklan tentang awareness dulu Okay, so kita boleh flow kita boleh kita boleh susun kita boleh strategikan flow tu flow apa yang customer kita akan lalui bila dia buka Facebook dia nampak iklan berbayar kita so ada level 1 level 2 level 3 So level 1 selalunya kita buat traffic Okay ada orang buat traffic campaign objektif Dan dia pakai detail targeting Alright, boleh tak ada masalah. Kemudian bila buat traffic detail targeting, so iklan Facebook you akan generate banyak apa video views. Okay, bila you buat iklan berbayar, you akan generate video views. Ha, dah mula ada ramai orang melihat video views ataupun you akan dapat engagement. Okay, orang-orang yang engage dengan iklan anda. So daripada you buat iklan. Okay, ha, saya bagi contoh untuk anda lebih faham. Okay, kita buka Facebook ad. Let's say you buat traffic test. Ini ha, campaign dulu saya buat and you dah run sebanyak RM58 and then you dah generate about 6,900 orang dah nampak iklan you. So, daripada sini 1,236 ada pergi tekan iklan. So, kita boleh buat iklan balik target orang yang tengok video kita dan buat something engagement dengan iklan kita. Yang mana telah klik link ni. Okay, ataupun yang mana yang pergi, pergi bila buka Facebook ad, dia buat macam ni. Alright. For example, saya buka Facebook dulu. Ah, mari kita lihat. So, first level, you buat traffic, you letak detail targeting and then bila iklan you Facebook ad keluar, ha, contoh macam ni, iklan saya keluar kat saya. So ada customer pergi tengok video. You guys nak tak? Ada customer pergi klik. Ada customer pergi komen. Ah, ha, komen, apa-apalah. Ha, so kita boleh target balik orang yang buat aktiviti kepada iklan kita. Kita target balik orang tu. Alright? Ah, ha, kita boleh boleh target balik orang tu kita pakai retargeting. Okay dalam masa yang sama, okey, itu satu part, part kedua. Dalam masa sama, orang-orang yang dah engage dengan you punya iklan, you boleh buat custom audience. Okey, custom audience ni you kumpul semua orang-orang yang dah tengok video you daripada level 1 punya Facebook ad, orang-orang yang dah engage dengan iklan you daripada level 1 punya Facebook ad, you kumpul masuk custom audience and then you buat look alike. Ah ha, level 2 adalah LLA ah uh, custom audience pun boleh ataupun level 2 sekali adalah retargeting retargeting kepada level 1. Ah ha, so iklan level 2 you agak warm lah sebab look alike Facebook ad akan cari orang-orang yang lebih lebih sesuai dengan iklan you daripada level 1. Level 1 ni iklan you ibarat dia pergi broad dulu. Dia luas dulu. Dia target saja siapa-siapa saja daripada situ baru dapat data. Daripada dapat data baru anda boleh buat custom audience, anda boleh buat look alike, barulah anda buat level 2. Dan level 2 anda boleh buat retargeting balik kepada level 1. Okay And last kali adalah level 3 adalah anda retarget balik orang-orang yang telah melihat iklan anda di level two level 2, level 3 target balik level 2, retargeting. Okay. Orang-orang yang telah lihat anda di level 2 punya Facebook ad. So, bila nak buat the right funnel macam ni, menggunakan Facebook ad, so means you kena ada banyak budget sebab iklan you sekarang ni terbahagi kepada level 1, 2 and 3. Ha, ini adalah the right the right funnel lah di mana anda convertkan prospek yang sejuk menjadi hot. Setiap kali dia tengok iklan dia jadi hot, okay? Dia lebih panas, lebih panas, lebih panas. Kemudian anda sering kali uh, retargeting dia kejar dia, barulah dia akan senang untuk kita convert menjadi pembeli. Alright, so ini flow yang biasa kalau you belajar Facebook ad sedikit advance lah, you akan tahulah L1, L2, L3. Alright, alright. Nah, tapi di Malaysia ni kebanyakannya suka buat uh, satu flow dekat kanan iklan, kemudian retarget balik. Ha, okay, iklan jalan kemudian retarget balik. Ha, itu dipanggil simple funnel. Ha, ini biasa dibuat oleh orang Malaysia lah. Okay, ha, saya tak nak cerita tu. Tapi sebenarnya the best, the most power adalah L1, L2, L3. So bagaimana F-boom saya masuk dalam L1, L2, L3 ni? Ha, tadi L1, L1, L2, L3 ini adalah ads. Ini adalah Facebook ad. Facebook ad. Facebook ad. Okay. Ha, tapi kali ni saya tak nak start directly menggunakan Facebook ad. Gunakan L1. Sebab bila start dengan kosong, you need more money to test and to become you punya iklan punya frontier. Askar depan. You bila buat iklan berbayar, terus buat iklan berbayar, itu level 1 anda. So you need to have more money untuk reach more people. Barulah dia boleh uh, dapat... Uh, custom audience dengan lebih. So saya masukkan F boom, saya panggil dia level G, ground floor. Ha, level 1, level 2, level 3, saya masukkan level G. Okey, level G macam mana? Sama juga macam tadi. Ha, uh, ini untuk orang yang faham Facebook ad, nanti saya tengok balik uh, soalan anda. Okey. Sama juga saya boleh buat posting direct ke dalam Facebook page. Okey. Ha, uh, contoh Okey kita cari balik yang dulu-dulu saya buat. Ah ha, macam ni kan? Okey. Saya post direct tentang khusus order sini ni dalam page order sini. Kemudian saya pakai FBoom untuk share posting ni gila-gila. And then bila saya share free, okey, apa yang terjadi? Saya akan dapat engagement ni. Nampak? Nah, saya akan dapat engagement. Alright, engagement dekat page Facebook saya. So saya boleh target balik mereka ni menggunakan L1. Okey, itu satu, target balik audience-audience yang terhasil daripada FB boom. Ha, yang mana saya buat dekat ground floor ni saya pakai FB boom, saya post dekat page, saya gunakan FB boom gila-gila, kemudian daripada situ saya mula dapat engagement, so saya boleh retarget balik untuk dijadikan iklan level 1. Okey, tapi dalam masa yang sama, yang mana yang dapat engagement daripada FBOOM, kita pun boleh buat look alike untuk dipakai di level 1 means you punya audience untuk level 1 more precise lah sedikit lebih precise lah ha, bagi saya so saya buat benda ni lah sebenarnya tuan puan ha, sebelum saya pergi L1, L2, L3 Okay, saya buat dulu gunakan FBOOM, share dulu page tu bagi banyak-banyak, dapatkan banyak engagement secara percuma dan daripada engagement tu kita boleh buat custom audience kita kumpulkan and then kita retarget balik and then kita buat, boleh buat look alike untuk persediaan ke level 1. Ha, so, di situ datangnya FBOOM sebagai askar paling depan. Dia mula dulu sebab dia tak payah kos FBOOM ni. Okay, another that sebelum saya tengok chat, izinkan masa saya 4 minit lagi Another that, let's say, let's say you buat iklan Facebook ad tapi tidak orang panggil dark post. Anda buat iklan dark post. Okay, bermaksud anda set iklan directly dalam Facebook ad. Anda bukan set iklan pergi post dalam Facebook page dulu. Okay, dia ada dua cara. Anda post dekat Facebook page dulu. Kemudian anda scan dia. Ha, posting ni, anda post macam biasa and then either scan dia. Another cara is you buat dark post means you create kat sini you buat iklan dekat sini okay so apa terjadi sebenarnya kita boleh integrate f boom dengan iklan berbayar dengan cara iklan berbayar jalan tapi dalam masa yang sama saya boleh pergi ke ads saya preview okay saya pergi preview dekat saya punya Facebook uh, sorry <coughs> dekat sini Facebook post with comments Alright. And then you akan dapat link posting dak post. Okay. Uh, so actually you nampak sekarang ni satu share. Ini iklan berbayar saya. Dia keluar satu share. Ini adalah dark post. Dia tak keluar dekat page. Uh, dia terus keluar dekat newsfeed orang. Saya nampak satu share. Saya rasa bila macam ni iklan berbayar kita dia tak ada komen yang banyak share yang sikit. Dia susah sikitlah. Kalau boleh kita nak share banyak komen banyak. So saya boleh ambil iklan dak post saya ni saya copy ID ha, saya copy ID post and then sama juga saya pergi buka FB saya gantikan ID tu ke dalam fungsi share post to group dan iklan ad saya sekarang ni akan ada banyak share bermaksud iklan tu berbayar pun jalan share pun jalan ah ha, and up akhirnya akhirnya dia jadi lebih kurang uh, macam ni. Okay, sekejap saya buka saya punya page. Ah, macam ni. You nampak ah? ah? iklan ni dibuatkan berbayar. Okay? Ah, so dalam masa sama iklan ads pun jalan, share pun jalan. So means kalau orang tengok iklan ni, dia akan nampak oh ada komen, ada banyak share. Orang akan rasa curious. Ah, apa apa benda yang banyak share ni? ah barulah orang stop iklan berbayar anda and then orang baca-baca kemudian orang daftar so ini adalah iklan khusus order sini di mana memang dah success lah berjaya kumpul 800 orang lebih 900 orang untuk join khusus so ada strategi aa, secara zero cost marketing automation dekat situ dan ada juga Facebook ad dekat situ dua-dua jalan serentak aa, alright aa, so itu perkongsian yang saya nak kongsikan malam ni saya kembali kepada diri saya untuk berjawab soalan. Ah ha, sampai tak ada soalan. Mungkin saya rasa benda yang saya share malam ni quite advance. Okay, tapi kepada tuan-puan yang pernah run Facebook ad, okay, you will know uh, this situation. Tak makan. Ah ha, soalan yang bagus daripada Muhammad Izzuddin. Ah ha, tak charge lah. Okay, dah post you akan di charge based on impression You punya iklan berbayar lah ha, Sebab kita share Kita share Okay kita share ha, Organic ha, Nanti kalau you tengok dalam Facebook page Gunakan phone You akan nampak dua bahagian Betul? Akan nampak satu adalah paid reach Satu adalah organic reach So yang share tu masuk dalam organic Yang paid tu adalah yang you letak Budget allocation Dalam you punya ad setting Ad set ataupun budget. Alright, ha, itu menjawab soalan Muhammad Izzuddin. Very good question lah. Sangat bagus soalan daripada Muhammad Izzuddin. Ha, so nampak tak? You you kalau itulah, integrate kan? At least you dah dapat pegang placement yang extra iaitu FB Group. Sebab ABS ni dia akan cari placement yang bagus untuk anda which is which one? Adakah news feed? Bila kita set dalam Facebook app kita, kita set sebenarnya Facebook sangat suka bila kita set dalam ad set kita kepada automatic placement Facebook ad suka situ Kecuali anda buat traffic ke whatsapp Itu lain cerita Traffic ke whatsapp anda pakai mobile newsfeed uh, Tapi yang Facebook recommend adalah ini Kalau saya buat conversion Facebook ad Direct ke website Saya sentiasa automatic placement Biar Facebook yang tentukan Mana placement yang akan perform dengan Haa uh, ekspektif saya Okay Tapi saya guna juga FB Sharekan dark post tu Kepada Facebook group So I have another one Extra placement Dekat Facebook group Dah benda tu boleh buat Tanpa kena cost Buat je lah Unless you kena tambah cost Dan itu lain cerita lah Alright So itu Apa yang saya nak kongsikan Kepada tuan-puan pada malam ni Alright Okey dah macam uh, kelas fizik dah saya rasa. <laughs> Okey. So menarik pengkongsian malam ni. Yes macam Tuan Fadri dia agak faham lah. So nampak saya integrate kan. Benda boleh integrate-integrate sajalah. Benda tu tak perlu ada cost. So album ni sebenarnya back to benda yang paling awal saya gunakan dia sebagai tentera yang paling depan tu. Yang yang kalau pergi perang tu dia yang akan dia akan go dia akan gone dululah. <laughs> dia sebagai tentera depan. Okay? Sebab kita tak nak lah kita yang kat belakang pergi dulu. Ha, susahlah kan. Ha, kita tak nak duit kita pergi dulu. Ha, so saya guna album ha, share dulu. Share dulu. Saya buat 10 iklan banyak-banyak. Share, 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 share semua. Saya akan tengok mana paling banyak reach. Saya akan pilih the tiga terbaik, lima terbaik. Barulah saya pergi ke Facebook ad level one. Dynamic creative. Kalau saya terus buat, ah, ha, you need to spend more money lah. So yang penting kita kalau boleh nak Objektif kita capai Dengan lebih murah punya cost Sebab kita nak profit Kalau you objective capai Sale you dapat Tapi you kira balik You punya ROI rendah So you rasa you akan penat Hari-hari monitor iklan Hari-hari fikir buat content Iklan baru Exclusive baru aa, Pergi edit asset Pergi duplicate Pergi itu pergi baca Pukul 12 tengah malam Tak tidur lagi baca data dan sebagainya And up you punya ROI kecil You hanya seronok tayang Oh ini sale I Ini sale I Tapi bila tengok balik ROI Tak ada apa You you boleh tunjuk ROAS sahaja Tapi you you tak boleh kira uh, Return of investment yang lebih baik Okay Untuk dapatkan conversion Better buat traffic atau engagement Okay uh, engagement ni kita kita tak main dah Sebab nama objektif dia pun engagement Okay Nama objektif dia pun engagement So saya dah bertahun dah tak main engagement Macam ni Okay L1 You mulakan dengan traffic L2 You buat conversion L3 You buat conversion retargeting Okay Level ground floor Ini mazhab baru daripada saya lah Level ground floor air boom Okay L1 traffic dulu Untuk you dapat banyak Lambatkan orang masuk website you banyak orang pergi engage dengan you punya posting. Ha, tapi nak dapatkan banyak tu, ianya adalah data-data daripada album yang bantu dululah supaya sini lebih precise sikit. Okay? Saya tak kata ianya membantu 100% tapi ianya membantu jugalah supaya traffic campaign you lebih sedikit precise. Okay? Lebih tepat dekat sini. Nah, Sebab at least you dah ada custom audience yang anda boleh buatkan look alike ataupun anda customkan untuk membantu Facebook ad ada data permulaan precise okey ha, so bila you run traffic dah elok dah dapat banyak data dari segi video views dari segi engagement dari segi macam macam lah and then baru you buat conversion retarget balik kat sini ha, pun boleh and then daripada sini ada orang masuk anda punya website okey dan dia akan trigger pixel Okay and then you buat conversion retargeting kepada yang trigger pixel Okay L3 ni adalah optional sebenarnya L2 kalau you buat conversion pun dia sebenarnya dia macam auto retargeting Kalau you buat conversion lah Okay custom audience ni maksud saya Bila you buka you punya ads manager yang you nampak ni sekarang adalah audience Okay audiences okay Kita tekan menu atas kiri ni kita nampak menu audiences Ha, di situ kita boleh create ha, Saya akan tunjukkan sikit Apa yang kita boleh create custom audience ni Bagaimana benda tu sangat membantu Kalau kita nak bagi Campaign kita lebih tepat ha, Lebih jimat dan lebih perform lah Okay bagi saya lah bagi pendapat saya Tak setuju tak apa Dan ini semua orang kan share Ini adalah teknik retargeting You means you kena buat audience dulu ha, Sini you boleh tekan create audience You boleh tekan custom audience You punya sources punca you punya audience adalah datang daripada Facebook page. Ha, bila you guna F-Boom, secara percuma, you punya sources makin tinggi ah ha, daripada Facebook page. You tekan next tengok, you akan nampak apa. You boleh kumpulkan orang-orang yang engage dengan you punya page. Ha, selalunya kita pakai inilah. People who engage with any post or ad from your page. Okay, benda ni akan meningkat. And then you buatlah satu custom audience. Ah, ha, sini akan jadi data yang anda boleh feedkan kepada AI Facebook. At least you datang sekarang with a data. Daripada you mula dengan kosong, tak ada apa. You minta Facebook yang tolong carikan secara broad. Itu lagi costing. Okay. Ah, ha, selalunya saya personally saya pakai sini. So bila kita ada orang yang engage dengan Facebook page kita. Contoh Facebook page ni ada orang dah engage. Ah uh, you boleh nampak dekat sini kan engagement, engagement ni. Ah uh, kalau kosong-kosonglah lah siapa suruh tak share. Ah uh, okay, time by time you akan dapat engagement. You boleh buat iklan Facebook ad berbayar, pergi target balik orang yang dah engage. okay Ah uh, yang mana dah engage dengan Facebook page anda sebelum ni tapi dia tak beli, kita buat iklan berbayar, kita target balik orang tersebut. Ah uh, share screen tak nampak. Ah uh, minta maaf saya ulangkan sekali lagi. Tentang custom audience ha, Dah terlupa pula share screen kat situ Alright ha, Kita mula lagi You boleh buka dekat you punya ads manager Bahagian audience Okay Dekat audience ni Kita boleh create audience Kita boleh pegang Pilih custom audience Dan kita kumpulkan audience kita Daripada Facebook sources Facebook page Facebook page punya sources akan meningkat Bila anda guna album dan share posting page tu Gila-gila dia akan meningkat. Ada orang akan mula engage. Dengan syarat content anda, eksperitif anda kena power lah. Kalau iklan anda pun tak power, macam mana orang nak engage? Means you dah fail. Level ground pun you dah fail. You jangan jangan, jangan rasa layak pergi level 1 lah. Ha, senang cerita saya. Okay. Ha, so, daripada sini, okay, you boleh kumpul audience macam ni eh. Ha, nampak? FB engage with post or ads. 32,700 orang. So saya boleh buat iklan target balik 32,700 orang ni. Mungkin ada daripada ni tak membeli pun. So ini kita panggil low hanging fruit. Low hanging fruit. Okay. Custom audio ni kita panggil low hanging fruit. Maksud dia macam ni. Terms dia adalah low hanging fruit. Ah, ha, Bermaksud kita dapat sale dengan target orang yang mudah-mudah dulu. Buah-buah ha, ni tergantung rendah Bila buah-buah tergantung rendah Manusia senang capai ha, You nak makan buah ni You tak perlu ambil galah You tak perlu panjat pokok You guna tangan je dah ambil Dah dapat makan buah tu ha, So buah ni adalah customer-customer Yang pernah Engage dengan you punya Facebook page ha, Dia orang dipanggil low hanging fruit So macam mana you nak dapatkan fruit-fruit Dengan lebih banyak Customer-customer engage anda lebih banyak You boleh guna album dulu. Okay, untuk dapatkan fruit-fruit ni. Then, then you buat iklan berbayar, Facebook ad, target balik. You, you boleh petik lah. Alright, uh, so itu antara cara yang seterusnya. Okay, alright. Uh, okay, so saya rasa pengkongsian saya uh, dah sampai ke penghujungnya. Sebelum saya stop, uh, saya nak kembali kepada saya punya screen. Uh, dan uh, saya akan cuba tengok dekat komen lah. Uh, so ini antara beberapa point yang Sebenarnya kita boleh buat uh, gabungkan penggunaan FBOOM dengan Facebook Ad jika tuan-puan ada FBOOM lah. Uh, kalau tak ada, tuan-puan boleh teruskan dengan cara tuan-puan. Kalau berjaya, saya ucapkan tanya. Saya ucapkan semoga anda lebih lagi berjaya, iklan anda boleh lagi scale up. Okay? Okay, so kita ada Muhammad Izzuddin untuk retargeting level G tadi. Nak kena jadi setting level advance ke atau requirement pixel sebab nak beli-beli pixel. Uh, kalau lagi pandai, you letak pixel dekat page view. So daripada awal pun you dah ada pixel Daripada album pun you dah ada reading dekat pixel Nampak? Okay ha, uh, Muhammad Izzuddin dah nampak something So you boleh dah buat custom audience And then you punya pixel pun dah trigger sebenarnya Hasil daripada album Pemulaan lah ha, uh, at, least dia dia pemulaan ni You kalau dapat retarget balik pixel yang you dapat daripada album Means you dah ada untung besar sikit bila untung besar sikit, untung besar tu, you pump pula pergi cost Facebook ad. Alright. Nampak? Ini nampak planning dia. Ha. Kalau ini kebanyakan orang nak mula Facebook ad, semua keluar duit poket So why not you gunakan boom, Okay. And then you dapat pixel bacaan bila you tanam pixel, page view ke, add to cut ke whatsoever. Dia mudah mula trigger hasil pada album. And then you buat campaign Facebook ad tak mahal mana sebab you nak target-retarget balik pixel tu berapa orang saja kadang-kadang beringgit-ringgit saja kadang, -kadang RM10 pun dah dapat lebih kurang 500 orang, 700 orang okay? yang dah pergi tengok iklan anda di Facebook group secara percuma and then tiba-tiba dia pergi newsfeed dia nampak iklan anda lagi and then di situ ada high chances untuk you dapat sale lah sebab dia dah pernah tengok iklan anda and situ you punya ROAS lagi tinggi and then from there you ada budget lebih and then you boleh buat speed test lagi banyak and itulah so on and so on Okay. Ah, ha, so itu saja perkongsian saya. Yes, ini is very intermittent ke advance saya tak tahulah. Ah, ha, ataupun kalau tuan puan tak faham terus itu saya tak buat tak tahu nak buat macam ni. Saya tak ada modul. Ah, ha, saya bukan buat ni untuk untuk dijual. Okay, saya just nak perkongsian kepada anda. Sharing sharing is caring kan. Ah, ha, so saya tak buat modul. Saya hanya cerita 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 je. Tapi kalau orang tu faham dia fahamlah. Ah, ha, kita tengok contoh Muhammad Izudin dia ada faham kat situ. Sebab dia dah melalui proses tu. Kalau anda tak faham langsung, means you blur gila, means you belum sampai level lah. You need to discover more ilmu lah. You kena kembangkan knowledge. Okay? Alright? So itu saja. Terima kasih kita jumpa lagi uh, pada waktu yang sama. Mungkin esok malam ataupun semalam kita akan bawakan beberapa topik yang lain. Mungkin sedikit basic uh, untuk membantu yang level basic pula. Saya mungkin akan jemput partner saya, uh, Mus, Sifu Auto untuk sharing sesuatu. InsyaAllah pada Isnin malam. Nantikan uh, email ataupun uh, notification daripada pihak Solvi, daripada diri saya. Okay, terima kasih. Alright, kelas untuk integrate. Uh, kita tak buat apa-apa kelas. Macam biasa, Solvi ni dia dia bukan buat kelas dan charge. Kita tak ada pun you dapat FBOOM and then you kena bayar untuk upsell ke kelas. Okay, kita memang selalu akan sharing-sharing macam ni. Uh, Uh, dan sebenarnya pada pandangan peribadi saya, you need to go class Facebook ad dulu baru you boleh faham how to integrate. Okay, dan you kena buat. Uh, banyak perkara you kena faham dulu baru you nampak proses integration ni lah. Alright, so saya recommend lah. Anda pergilah cari-cari siapa saja dan kita akan planning daripada Solvi. Mungkin kita boleh adakan kelas Facebook ad daripada basic secara percuma by series. Okay, live tiap-tiap malam by series. InsyaAllah, kita saya tengah planning. Kalau saya dapat persetujuan daripada partner-partner partner saya mungkin kita boleh uh, kongsikan cara nak buat Facebook ad daripada tahap paling basic insyaAllah. Okey doakan kami sentiasa sihat dan sentiasa boleh bantu sharing lebih banyak ilmu dan input kepada tuan-puan sekalian. Saya kata terima kasih dan kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.